Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi semua hari ini kita akan aa, mula aa, mempelajari satu lagi topik iaitu topik tentang tamadun India aa, saya aa, difahamkan bahawa tamadun China juga kita belum habis, habis ya, belum selesai satu topik iaitu pengaruh tamadun China kepada aa, pembentukan tamadun Malaysia. Aa, itu saya tinggalkan sebab saya nak cantumkan dengan pengaruh tamadun India terhadap Tamadun Malaysia. Di akhir kuliah hujung kuliah kita ya. Jadi hari ini kita terus kepada tamadun India. Tamadun India ni saya pecahkan kepada dua bahagian iaitu bahagian pertama yang akan a uh, uh, yang akan uh, menjelaskan tentang uh, lat lebih kepada latar belakang sejarah tamadun India. Bahagian kedua akan memfokuskan kepada Uh, pandangan semesta, nilai-nilai dan juga uh, sumbangan tamadun India kepada tamadun dunia okay, jadi hari ini merupakan uh, bahagian satu uh, untuk jam yang pertama dan jam yang kedua kalau sempat kita akan habiskan bahagian dua di bawah tajuk asal-usul uh, ataupun latar belakang tamadun India apa yang akan kita pelajari ialah beberapa subtopik iaitu pertama, perkembangan sejarah tamadun India unsur-unsur asas Tamadun India dan pandangan semesta pemikiran dan nilai-nilai penting dalam tamadun India ya. Jadi corak ataupun subtopik yang dibentuk adalah lebih kurang dengan apa yang kita pelajari dalam tamadun Cina dan tamadun Islam sebelum ini. Jadi saya kira kita tidak menghadapi masalah ya untuk melihat secara lebih mendalam tentang perkembangan tamadun India sehingga sekarang. Okey, dari segi sejarahnya ya. Uh, tamadun India dikatakan bermula dengan perjumpaan uh, satu uh, petempatan ataupun masyarakat yang menduduki satu lembah yang dikenali sebagai Lembah Indus. Ya, Lembah Indus ini di bermula dikatakan telah pun uh, terbentuk pada 3000 tahun sebelum Masihi hingga 1500 sebelum Masihi ya. Satu tempoh yang sangat lama ya. Kemudian uh, tamadun uh, Lembah Indus Uh, telah dikuasai oleh uh, satu kerajaan yang dikatakan Vedic iaitu yang berlangsung selama lebih kurang daripada 1500 sebelum masihi hingga 1000 sebelum masihi ya 500 tahun lah. satu jangka masa yang sangat lama ya dan inilah ciri tamadun ya sebab satu ciri tamadun apa ia ya. mesti adalah merangkumi satu jangka masa yang panjang ya dia bukan satu kerajaan tetapi adalah satu siri-siri uh, uh, kerajaan yang memerintah sesuatu tempat kemudian uh, tamadun India dikuasai oleh Iskandar Zulkarnain pada 326 sebelum Masihi ya. dan uh, bermulalah di sini uh, kemasukan Islam ke tanah India ya, ke benua India kemudian kerajaan Maurya seterusnya Kushan seterusnya Gupta dan Mongol dan akhirnya penjajahan British. Ini adalah latar belakang ataupun sejarah pembentukan atau perkembangan tamadun India. Ya, banyak ya siri-siri. Kalau nak dibandingkan dengan China siapa yang banyak? China lebih banyak ya. China lebih banyak berbelas-belas dinasti ya. kalau India ni kita kira berapa? 2 4 6 8 ya. 8 saja era pemerintahan ya yang diakhiri dengan pemerintahan British. Itu sejarahnya ya setelah pemerintahan British India mencapai kemerdekaan dan sekarang India diperintah oleh rakyat India sendiri. Ya. Okey kita lihat sedikit ya dari segi sejarah Tamadun Lembah Indus. Ya. Sebenarnya aa, tidak banyak aa, perkara yang diketahui tentang aa, masyarakat yang wujud pada zaman Lembah Indus sebab kita kekurangan bukti ya, satu tempoh yang sangat lama dan bukti-bukti juga telah pun lupus. Tetapi ada beberapa bukti yang dicumpai oleh sejarawan contohnya simbol dan tinggalan runtuhan bangunan dan juga tulang. Ini cukup untuk membuktikan adanya uh, bangsa uh, yang bangsa India yang menduduki lembah Indus yang telah sampai ke satu tahap ketamadunan yang agak tinggi. Jadi uh, ini membuktikan bahawa lembah Indus mempunyai perancangan bandar yang tersusun ya sebab adanya runtuhan bangunan tersebut dan aa, beberapa aa, tamadun yang wujud pada zaman lembah Indus ini yang kita kenali sebagai Mohenjo Daro, Harappa dan Kalibangan eh tiga. Tiga aa, tamadun purba pada zaman lembah Indus. Dan kita lihat pada zaman lembah Indus wujud hierarki kelas dalam masyarakat. Ya, salah satu daripada ciri tamadun ialah wujudnya satu struktur ataupun aa, klasifikasi uh, masyarakat yang tertentu ya ada ada spesifik uh, tugas masyarakat sesuatu golongan tertentu ke, terhadap pembangunan masyarakat jadi uh, dalam uh, tamadun lembah indus Indus ini telah ada berdua kelas ya iaitu kelas atasan dan juga kelas pekerja walaupun kelas atasan ini adalah jumlah yang kecil tetapi mereka uh, mempunyai otoriti ataupun berkuasa untuk mengawal aktiviti yang dijalankan dalam masyarakat kelas pekerja mempunyai uh, mereka tidak ada pilihan ya mereka hanya menerima arahan daripada kelas atasan untuk melaksanakan pekerjaan-pekerjaan uh, tertentu terutamanya dalam bidang pertanian uh, perdagangan dan sebagainya dan inilah yang menjadi uh, punca sumber pendapatan kepada kerajaan uh, yang terbentuk di Lembah Indus ini adalah bukti-bukti runtuhan bangunan yang masih dapat dilihat sehingga sekarang iaitu Mohenjo Daro eh alah lihat ya peruntuhan bangunan itu memperlihatkan struktur bangunan yang sangat teratur dan ini sudah tentu menunjukkan ya mereka telah mencapai satu tahap kemajuan yang uh, sangat uh, gemilang lah kalau dibandingkan pada waktu tersebut ya ini adalah harapan ya gambar uh, kerajaan harapan ya mereka telah ada um, ya satu pertempatan yang yang tersusun ya Disusun dengan begitu cantik sekali ya. Ada telaganya, ada tempat mandi awamnya, ada segala-galanya ya. Ditempatkan di satu kawasan yang uh, dikenali sebagai Harappa. Nah, pada masa zaman uh, Lembah Indus ini, masyarakat dikatakan telah mahir dalam seni bina kerana mereka telah dapat membuat uh, membina rumah derek yang tersusun kalau kita lihat tadi ya tinggalan uh, bangunan yang ditinggalkan itu sangat tersusun ya disusun rumah seperti rumah teres yang ada sekarang uh, maknanya konsep yang kita ada pun sebenarnya adalah ambilan daripada konsep perumahan yang telah wujud pada zaman dahulu ya uh, pada zaman tersebut juga mereka mempunyai hubungan perdagangan dengan dunia luar, dunia, dunia, dunia luar iaitu Mesopotamia eh dan kegiatan ekonomi utama mereka adalah pertanian dan juga penternakan. Ini adalah dua bidang ekonomi yang yang diusahakan semasa semasa tamadun Indus. Dan mereka juga telah dibuktikan telah menggunakan alatan besi dan gangsa dan mereka juga mempunyai sistem kepercayaan yang tertentu. Mereka menyembah dewa Shiva eh, dewa Hindu eh. Tapi apabila menjelang 1500 sebelum Masihi berlaku kemerosotan lembah Indus di mana masyarakat lembah Indus telah berpindah ke lembah Ganges ataupun India Selatan. Dan para sejarawan mengatakan ada dua teori kemerosotan lembah Indus iaitu yang pertama berlakunya serangan daripada puak Aryan dan yang kedua berlaku kekurangan air yang menyebabkan tanah kurang subur dan ini menyebabkan pertanian mereka tidak dapat dimajukan. Ini adalah dua sebab kemerosotan Lembah Indus. Ini adalah gambar-gambar lagi ya membuktikan uh, pada masa uh, uh, zaman Lembah Indus ini tamadun India telah pun uh, mempunyai cop. ya. Eh. Ini cop Mohenjo Daro ya. Eh. Kalau lihat uh, gambar apa di situ? Gambar apa tu? Gambar di bawah tu gambar lembu ya. Eh. Cuba perhatikan. Nampak tak gambar lembu? Ya. Gambar lembu ya, bentuk lembu, seekor lembu ya. Kita tahu ya, lembu adalah binatang suci dalam kepercayaan Hindu. Dan ini diletakkan dalam cop moho mereka. Ini adalah berhala yang menjadi sembahan eh, masyarakat Mohenjo-Daro. Ini adalah pinggan tembikar, yang ada pada ketika itu eh. Ah lihat ya. ia hampir sama apa yang kita miliki sekarang ya. Mereka juga ada sistem tulisan. Cuba lihat sistem tulisan mereka. Ya. Yang penting mereka sudah ada sistem tulisan ya. Sama macam kita eh. Okey, kita pergi kepada zaman Vedic pula. Zaman Vedic berlangsung pada 1500 hingga 1000 sebelum Masihi kita akan pergi secara seimbas lalu ya saya tak mau tekankan sangat sebab ini adalah dari segi sejarahnya ya tetapi pengetahuan sejarah ini kita andaikan seperti untuk memahami tamadun itu dikatakan lebuh rayanya adalah sejarah ya tanpa jalan sejarah kita tidak akan dapat mengungkap apa itu tamadun yang dimiliki oleh masyarakat tersebut jadi kita akan lihat sekali lalu saja dan kita tahu Lembah Indus merosot sebab serangan puak Aryan. Puak Aryan mengambil alih uh, tamadun tersebut dan mereka uh, menjalani tiga kegiatan ekonomi utama iaitu pertanian ya, ya, yang dia uh, bertanam barli dan gandum, pertenakan dan juga berburu. Kalau tadi pihak uh, penduduk di Lembah Indus sebelum ini hanya dua aspek pertanian saja iaitu pertanian dan Nah, sekarang sudah ada peningkatan iaitu adanya kegiatan memburu. Dan berlaku lagi satu perkembangan iaitu di segi kebudayaan. Uh, di mana uh, bahasa Sanskrit mengalami kemajuan yang pesat. tata bahasanya menjadi lebih baik. Penghasilan karya sastra juga telah mula diterbitkan ataupun dikaryakan. Di, di, di dan ia uh, dianggap sebagai satu karya sastra yang bernilai tinggi. Ya. Antaranya ialah Ramayana dan Mahabharata eh. Muncul ilmu berkaitan metafizik dan agama iaitu satu kitab yang merang, yang menerangkan tentang uh, agama Hindu iaitu kitab Veda. Okey, zaman Iskandar Zukain eh berlaku pada pertengahan kurung keempat berlaku penaklukan beberapa negeri di India oleh Iskandar Zulkarnain a uh, dan uh, akibat daripada ini mengeratkan hubungan antara India dan Yunani. Yeah. Uh, Iskandar Zulkarnain telah berkahwin dengan putri-putri raja India dan menggalakkan tenteranya juga berkahwin dengan wanita tempatan. Okay, dengan itu uh, interaksi yang kita katakan dialog eh dialog antara peradaban itu berlaku dan asimilasi juga berlaku. Proses-proses uh, sosialisasi yang lain juga berlaku yang menyebabkan eh, uh, perkembangan uh, tamadun ini menjadi bertambah bertambah cepat eh berlakunya pertukaran idea ilmu dan sebagainya dengan tamadun Yunani. Zaman Maurya pula menggantikan zaman Iskandar Zulkarnain. Pengasasnya ialah Chandragupta. Ciri pentingnya adalah uh, ciri penting zaman ini adalah munculnya satu uh, politik kuasa ya yang uh, dia ada satu pos yang dikenali sebagai ketua menteri iaitu Kautilya yang ber, yang telah menulis sebuah buku panduan politik dan pentadbiran. Ini nama nama kitabnya Arthashastra nak, sebut pun susah. Dan uh, hasil daripada ini, ia telah dapat merampas beberapa wilayah yang lain, mengekalkan kuasanya dan memanipulasi kuasa yang ada dan dia juga berjaya menguruskan sistem kehakiman yang adil. Eh. Ini adalah zaman pemerintahan dinasti Maurya. Sangat luas, yang berwarna biru gelap itu. Ini apa kemajuan yang, yang dicapai pada zaman Maurya. Uh, saya katakan tadi kan kita tak akan detailkan kamu boleh balik baca Pangam uh, Pangan Maria ni ada beberapa zaman ya zaman Asoka dan zaman zaman lain kemudian diganti dengan uh, zaman Maria ni diganti dengan zaman Kushan ya. okey uh, pusat permintaannya adalah Pataliputra dan pada masa ini agama Buddha telah berkembang pesat dan tersebar ke Asia Timur uh, ini adalah empire Kushan yang berwarna hijau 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 yang agak muda tu eh? Ya? nampak tak bahagian atas tu cushion empire ya kemudian diganti dengan zaman gupta pula pusat perintahnya masih pataliputra uh, pada masa ini wujud hospital yang telah memberikan rawatan percuma kepada pesakit hebat ya pada tahun 320 masih sudah ada hospital kita panggil rumah sakit ya, tapi rumah tu tak sakit orang yang masuk yang sakit ya. Jadi apa lebihnya mereka? Rawatannya percuma kita berbayar. Jadi siapa yang lebih maju sebenarnya? Mereka lah lebih maju sebab mampu memberi perkhidmatan kesihatan percuma kepada pesakit. dan hospital ini sebenarnya adalah sumbangan daripada dermawan hartawan yang ada pada ketika itu ini menunjukkan bahawa ekonomi pada masa itu sangat makmur eh sehingga hospital boleh dibiayai oleh golongan korporat dan pada zaman gupta juga berlaku berlaku pemisahan kelas berlandaskan pada pemakanan contohnya kalau sayuran dikatakan orang yang makan sayur ni golongan atasan siapa yang baik makan daging dikatakan golongan Pencemar. Ini menarik ya. Siapa vegetarian di sini memang makam tinggi ya. Siapa yang makan daging dikatakan golongan pencemar yang mencemarkan alam sekitar ke mencemarkan apa aset pencemaran itu mungkin kita boleh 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 lihat lagi ya. Tapi pada masa ini yang menariknya kelas itu ya? kelas dalam masyarakat itu telah dipisahkan kepada dua ya itu mereka yang makan aa, sayur dikatakan golongan atasan yang makan daging dikatakan golongan yang di bawah ini adalah empayanya ya Chandra Gupta eh ya. okey dan pada masa ini berlaku aa, perkembangan dari segi kesusasteraan terutamanya bahasa Sanskrit, puisi, drama, seni ukur, seni bina telah berkembang maju dan uh, seorang pujangga terunggul dalam kesusasteraan India muncul ya namanya Kalidasa dan agama Hindu telah menjadi agama rasmi India menggantikan agama Buddha. Nah, ini adalah faktor yang yang sangat penting ya sebab sebelum ni agama Buddha menjadi agama rasmi tetapi pada zaman ini Agama Hindu telah menggantikan agama Buddha sebagai agama rasmi India. Dan ini dikatakan kerajaan pribumi India yang terakhir yang kuat eh selepas tu tidak ada lagi kerajaan pribumi India yang wujud. Okay, berlaku pada zaman pertengahan India didominasi oleh kerajaan-kerajaan Islam Selepas kejatuhan kerajaan Gupta puak Islam dari Asia Tengah Uh, telah menyerang India Utara uh, walaupun uh, mereka berjaya tubuhkan kerajaan kecil, mereka gagal menyatukan India dan membina empire yang kukuh, eh. ini adalah uh, dari segi sejarah uh, perkembangan Tamanun India berlaku kemasukan kerajaan-kerajaan Islam, terutamanya di India Utara eh. mereka masuk melalui India Utara yang dikenali sebagai zaman Mughal ya eh pengasasnya ialah Zahiruddin Muhammad Babur. Ya menjadi zaman keemasan tamadun Islam di India. Okey? Walaupun kita katakan aa, kemasukan aa, tamadun Islam ke dalam tamadun India ini aa, telah menyebabkan kerajaan-kerajaan kecil yang ada di kawasan India Utara itu berpecah tetapi dari segi aspek uh, perluasan uh, pengaruh dan juga uh, perkembangan ilmu, perkembangan sains dan teknologi ia memberi satu sumbangan yang sangat besar ya. Uh, Sehingga kan dikatakan kalau di segi pengaruh pada masa ini uh, pengaruh tamadun India yang dikuasai oleh uh, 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 oleh pemerintah-pemerintah uh, Islam ini dikatakan boleh ditandingi oleh pemerintahan pada zaman Ming di China. Ming juga adalah pada zaman keemasan dalam tamadun Cina. Ya, saya rasa pemerintahan Akbar kita ada belajar di sekolah ya. Mongol Akbar ya, dah di belajar, jadi saya tak perlu uh, dalami lagi. Kita terus kepada unsur-unsur asas tamadun India. Okay. Tadi sejarahnya, uh, kita tidak akan masuk yang pemerintahan uh, kerajaan Akbar British sebab uh, Dua fasa ini kita dah pun belajar pada masa aa, masa sekolah dulu ya di peringkat SPM dan juga STPM. Jadi aa, sekarang kita terus melompat kepada tamadun India yang ada sekarang. Dan kita mengkaji cuba menyambungkan apa yang ada sekarang dengan apa yang ada pada zaman perkembang aa, permulaannya dulu ya pada zaman lembah Indus sehinggalah kepada penjajahan British. Jadi apa yang kita boleh simpulkan ada beberapa unsur-unsur asas dalam tamadun India ini. Yang pertama ia menekankan cara hidup berkeluarga dan berkomuniti. Itu adalah ciri asas dalam tamadun India dan ini mungkin dikaitkan dengan kepercayaan agama Buddha dan juga agama Hindu. dan uh, dalam keluarga mereka tinggal bersama melakukan aktiviti bersama makan bersama mengamalkan aktiviti keagamaan dan majlis sosial juga dijalankan dalam konteks keluarga besar ya perpaduan keluarga sangat ditekankan ya malah uh, mereka penghormatan kepada ibu bapa itu mereka ada uh, sehingga mereka sanggup menyentuh kaki ya, seolah-olah perbuatan uh, menyembah ibu bapa tu ya maknanya ibu bapa itu mempunyai kedudukan yang sangat tinggi dalam keluarga. Dan setiap ahli baru dikatakan yang yang diterima masuk iaitu menantu akan bertanggungjawab eh, untuk menjaga keperluan bersama. Sebab itu kita tengok dalam filem-filem kita boleh belajar banyak dalam filem eh. Sepatutnya saya bawa satu filem tapi sebabkan masa tidak mencukupi tak bolehlah sebab filem-filem apa Bollywood ni berapa jam Tiga jam lebih pada waktu kuliah. Jadi, kalau nak faham jalan ceritanya memang kena bertahan selama tiga jam baru kita boleh ulas filem tersebut. Tapi saya boleh ambilkan beberapa contoh. Selalunya dalam filem-filem yang yang dikeluarkan di dalam Bollywood ini selalu menceritakan tentang krisis krisis keluarga. Selalunya perkahwinan perkahwinan antara dua dua kasta yang berbeza. Ataupun apabila menantu yang tidak disukai ataupun diterima oleh keluarga masuk dalam keluarga, ia akan berlaku perselisihan dengan siapa? Bapa ke kan dengan mak? Dengan mak metua sebab apa? Sebab mak ibu itu diberi tanggungjawab ataupun kuasa untuk memegang kunci kekayaan keluarga. Jadi bila menantu masuk maka dia perlu eh pada satu pada satu hari dia akan menyerahkan kunci tersebut kepada menantunya pula. Jadi sebab itulah berlakunya banyak perselisihan ya. Kalau tidak ada kasih sayang dan kepercayaan yang tinggi. Dan dalam konteks sekarang kita lihat sistem keguguran ini lebih jelas dilihat di desa-desa ya. -desa. Kalau di bandar-bandar kita lihat masyarakat India sama juga dengan masyarakat lain tidak lagi mementingkan aspek kekeluargaan dan ini mungkin disebabkan pengaruh barat yang membawa uh, penjajahan pemikiran seperti individualisme, materialisme dan sebagainya. Ini cabaran yang sama eh dihadapi oleh semua tamadun. Okey, uh, kita lihat untuk uh, 15 minit ya sebelum kita masuk bahagian kedua ya tamadun India. Jangan salah salah tafsir ya bila kita katakan tamadun India itu bukan bermakna tamadun Hindu. Sebab dalam tamadun India kita lihat tadi ia melalui beberapa dinasti yang dikuasai oleh beberapa kepercayaan. Okey, yang kita bincangkan sekarang ialah tamadun India secara majoritinya sekarang ya eh, di India. Ada lima konsep utama eh, yang ah, membentuk pandangan ataupun pemikiran masyarakat India yang ah, kita katakan a konsep ah, kehidupan tentang kehidupan yang mereka percayai iaitu Brahman, Atma, Karma, Moksa dan Samsara. Dan ah, kalau kita lihat nah, apakah makna konsep-konsep ini. Yang pertama, Brahman ialah Tuhan. Tuhan pencipta segala. Dikatakan Brahman. Brahman itu adalah Tuhan dalam kepercayaan agama Hindu. Atman pula ialah roh individu dalam badan manusia. Itu istilah yang digunakan untuk menjelaskan kepercayaan mereka terhadap roh individu yang ada dalam badan manusia. Konsep yang ketiga ialah karma. Karma adalah bermaksud jumlah tindakan baik dan buruk seseorang. Ya. Yang keempat, samsara. Samsara ialah lingkaran kelahiran dan kematian yang dilalui oleh manusia ataupun roh ataupun atman dan yang terakhir yang kelima ialah moksa yang bermaksud sugar. Jadi apa perkaitan antara lima konsep ini terhadap kepercayaan masyarakat Hindu? Ya, sangat memberi kesan ya sebab mereka percaya apa yang dilakukan di dunia ini oleh roh manusia akan menerima balasannya pada kelahiran semula. Okey, wujudnya karma, konsep dosa dan pahala itu ada dan adanya kepercayaan kehidupan semula, dilahirkan semula. Ya, dalam Islam kita lahir kita tak lahir semula ya, kita dihidupkan semula di alam akhirat. Tetapi dalam agama Hindu mereka percaya mereka akan dilahirkan semula dengan roh yang sama dan keadaan ataupun kualiti roh ataupun manusia yang dilahirkan semula itu bergantung kepada bergantung kepada apa konsep apa karma ya bergantung pada karma jumlah karma yang dia ada ya kalau karma baik dia akan lahir sebagai manusia yang lebih tinggi darjatnya ya kalau lah jahat mungkin dilahirkan sebagai binatang ya dalam bentuk ular dan sebagainya itu kepercayaan dalam masyarakat Hindu. Ini perkaitannya ya. Dan ini selalunya menjadi um, fokus utama untuk uh, menilai kefahaman kamu terhadap kepercayaan agama Hindu. Ya, perkaitan antara Atman, Brahman, Moksa, Samsara, Karma, ya macam mana dia berkait. Kalau kita lihat dikatakan atman itu roh yang diciptakan oleh brahman yang merupakan dewa ataupun tuhan dalam kepercayaan agama Hindu dia akan berusaha untuk bersatu dengan brahman roh itu akan berusaha bersatu dengan tuhannya untuk melepasi diri daripada samsara lingkaran kehidupan tu dilahirkan semula tu jadi kejayaan atman untuk bersatu dengan brahman bergantunglah kepada karma kalau baik maka ia akan dapat akhirnya akan dapat bersatu dengan tuhannya dan selepas kematian Atman akan diadili oleh Brahman berdasarkan karma yang dikumpulkan. Jadi individu yang punya terlalu banyak karma yang buruk akan dilahirkan semula. Tapi bagi individu yang mempunyai jumlah karma kebaikan yang sangat banyak, dia akhirnya akan terus dapat menuju kepada moksa ataupun syurga dan bersatu dengan Tuhan Brahman. Okay? Jadi faham ya perkaitan antara konsep lima konsep ini. Dan kitab suci agama Hindu Siapa yang tahu? Kita sebut tadi satu Veda okay, Kitab Veda Dan dalam uh, kitab Veda ini Ada beberapa jilid Ataupun volume Iaitu dikenali sebagai Rig Veda Sama Veda Yajur Veda dan Atavar Atar, Atarva Veda Dikatakan um, Setiap jenis Veda ini mempunyai kandungan yang berbeza iaitu Rig Veda mengandungi uh, mazmur ataupun pujian tentang dewa-dewi yang dikatakan dia merupakan kitab Veda yang paling tua yang paling awal sekali Sama Veda dan Yajur Veda mengandungi uh, mazmur ataupun pujian dalam jampi serapah mentera mentera itu diperkatakan mazmur eh mantra dalam upacara agama Hindu. Dan Atarva Veda mengandungi koleksi uh, mazmur untuk makhluk halus untuk mengelakkan penyakit sihir dan juga mengelak kematian. Ini kandungan kitab suci dalam agama Hindu. Okey. Saya tak boleh nak bawakan eh saya janji saya nak bawakan kitab suci setiap agama itu tapi sebabkan beda ini tidak boleh ya tidak boleh dipegang boleh oleh bukan saja orang agama Hindu eh ya? orang yang buka agama Hindu of course dan orang agama Hindu juga tidak boleh memegang kecuali sami sami saja boleh akses kitab ini ya sebab dia dianggap terlalu mulia ya orang kebanyakan Hindu pun tidak boleh memahami bahasa yang tercatat dalam kitab Veda ini. Ya bahasa apa tu? Bahasa Sanskrit ya, banyak bahasa Sanskrit. Ini adalah salinan yang diambil dalam manuskrip di Pusat Manuskrip Negara ya. Dia ada nombor dia MS 2097. Kalau kamu nak lihat boleh ya pergi ke Pusat Manuskrip Negara. Ada salinan je saja. Okey, kita masuk kepada masyarakat dan budaya dalam Tamadun India. Sangat uh, popular ataupun diketahui umum bahawa masyarakat India terbagi kepada beberapa kasta dan sistem kasta ini yang menjadi kekuatan kepada pembentukan Tamadun India. Apabila ada kasta maka itu menunjukkan bahawa setiap uh, lapisan masyarakat mempunyai spesifikasi pekerjaan mereka yang tertentu dan inilah yang menjadi uh, suktu kekuatan kepada ekonomi Tamadun India. Jadi sebenarnya sistem kasta ini ataupun varna dia ada dua nama ya. Ada yang kata kasta, ada juga istilah varna. Jangan tersilap ya kalau kata varna kita kata oh itu bukan kasta. Ia sebenarnya adalah satu sistem yang sama ya. Ada yang mengatakan uh, mengenalinya sebagai sistem varna dan biasanya kita kenali dia sebagai sistem kasta. Sistem kasta ini terbahagi kepada empat iaitu golongan Brahmin, Satria, Vaishya dan Sudra. Jadi tahu kan apa siapa golongan Brahmin, siapa golongan Satria, Vaishya dan Sudra ni? Tahu ke ataupun nak tahu lagi? Nak tahu lebih lagi ya Okey kita tengok betul tak apa yang kita faham sebelum ni ya. Okey kita lihat dulu latar belakang bagaimana sistem kasta ini Wujudnya kasta adalah institusi unik yang terdapat dalam masyarakat India. Itulah keunikan tamadun India. Ia mempunyai sistem kasta yang tidak dipunyai oleh mana-mana tamadun. Ia sebenarnya saya katakan tadi ditetapkan untuk mengkhususkan pekerjaan masyarakat. Ia bukan berlandaskan kepada kepercayaan agama. Itu yang selalu di Salah fahamkan oleh masyarakat kita ya kita ingat sistem kasta ni berpunca ataupun bersumberkan daripada agama Hindu. Tapi sebenarnya tidak. Ia adalah terbentuk daripada budaya masyarakat Hindu. Dan melalui sistem kasta ini, setiap kasta yang lima yang empat empat kali lima Ah yang empat tu akan dapat menjalankan tanggungjawab mengikut kepakaran masing-masing dan inilah yang menjadi uh, keistimewaan tamadun India ini. Kalau resiki uh, hierarkinya kedudukan eh hierarki kedudukan uh, setiap golongan Brahmi merupakan golongan yang paling atas, ksatria yang kedua, yang ketiga vaishya dan yang keempat yang bawah sekali sudra. Itu segi hierarki kedudukan nombor dalam masyarakat. Siapa sebenarnya golongan Brahmin ini? Mereka adalah bertanggungjawab menguruskan hal ehwal, agama dan juga pendidikan. Jadi sebelum ni kita ingat hanya Sami saja jadi Brahmin, eh? tapi tidak. Eh? Mereka golongan yang bertanggungjawab menguruskan hal ehwal agama dan juga pendidikan. Kalau Satria pula ialah bertanggungjawab menjaga keselamatan negara, tentera dan pemerintahan. Sebab itu bahasa Melayu juga eh satria eh satria pahlawan diambil daripada pinjaman daripada istilah ini juga ya, kesatria. Ya, mereka yang bertugas mempertahankan keselamatan negara. Golongan yang ketiga, Vaishya adalah mereka yang terlibat dalam perdagangan dan perniagaan dan mereka juga bertanggungjawab menjaga ekonomi negara. Dan yang terakhir, yang paling bawah sekali dalam hierarki masyarakat, mereka ini adalah golongan yang tidak memiliki kemahiran yang di atas yang disebut tadi ya. Mereka bukan ahli pendidik, mereka juga bukan tentera dan mereka juga tidak ada kemahiran dalam perdagangan dan perniagaan maka mereka digolongkan dalam satu kelompok yang dikhususkan di untuk membuat kerja lain yang tidak memerlukan kemahiran khas yang tertentu dan inilah yang dikatakan golongan buruh ataupun hamba jadi jelas ya struktur masyarakat ini dibentuk sebenarnya adalah untuk memenuhi keperluan uh, pemerintahan negara India. Dan golongan yang paling ramai sebenarnya ialah golongan sudra, ya. Golongan sudra yang paling ramai sekali berbanding dengan golongan-golongan yang di atas tadi. Makin makin ke atas dia semakin menguncup ya, semakin kecil bilangannya. Dan ada beberapa seolah-olah peraturan ya, peraturan sosial yang terbentuk dalam sistem kasta ini di mana tidak boleh berlaku pertukaran kasta atau warna. Ya, kalau kita dilahirkan dalam uh, dalam kasta satria, maka anak kita yang lahir juga akan dikatakan dalam golongan satria. Ya, dia tidak boleh naik jadi brahmin. Ha. Okay. begitu juga sudra ya. Bagi mereka yang lahir dalam golongan hamba atau pemburu maka ia akan kekal sampai bila-bila sebagai hamba dan buruh. Sebab itu dalam masyarakat India tidak dibenarkan berlakunya perkahwinan antara dua kasta yang berbeza. Sebab ada konflik inilah ya. Dan sebenarnya untuk pengetahuan kamu semua, kasta atau warna ini adalah direka. Direka oleh Golongan yang berkepentingan untuk mempertahankan ketinggian kedudukan sosial mereka. Dan ini tentulah golongan pemerintah ya untuk mengekalkan, ya, untuk uh, mendoktrin uh, minda uh, masyarakat bawahan India. Bahawa selamanya kalau mereka ada di dalam kalangan sudra maka selamanya lah mereka akan menjadi sudra ya. Mereka tidak dapat menandingi kuasa yang dimiliki oleh golongan Brahmin. Okey, seterusnya. Pandangan semesta ataupun nilai kehidupan masyarakat India juga terbentuk melalui empat peringkat yang dilalui oleh masyarakat India yang kita katakan ashrama. Ya, ada beberapa konsep ya. Semuanya dalam bahasa bahasa India. Kalau boleh sebut lembutlah lidah ya. Kalau keras lidah memang tak boleh sebut. Pertama, brahmacharya kedua ghasya. ketiga bana prasyatya, yang keempat sanyasya. Kita tengok apa maksud empat peringkat kehidupan ini. Ya, pada peringkat brahmacharya, individu diperolehi pengetahuan sesuai dengan warna. Eh, individu itu akan memperolehi ilmu pengetahuannya mengikut kastanya yang tersendiri. Itu peringkat yang pertama. Peringkat yang kedua, Apabila mereka dah dilahirkan dalam kasta atau warna mereka itu dan mereka mendapat pendidikan, mereka akan kemudian hidup berumah tangga dan mula berkhidmat untuk keluarga dan masyarakat. Ya, mereka memasuki peringkat yang kedua. Dan dikatakan gash gash apa? Gash ya. Sebut ramai-ramai? Ada makna tu ya vana prashya okey vana prashya apabila mereka dah hidup berumah tangga ya bahagia dan boleh berkhidmat untuk masyarakat mereka akhirnya meninggalkan pula rumah tangga mereka untuk bertapa di hutan itu peringkat yang ketiga ada peningkatan dari segi aspek spiritualnya ya dan pada peringkat ini kita katakan dia melalui peringkat Vana Prasya dan peringkat yang terakhir Sani Yasia. setelah mereka bertapa di hutan atau bertapa di mana-mana mereka akan keluar daripada pertapaan tersebut, kembali semula ke dalam masyarakat dan bermusafir untuk mengembangkan ilmu yang mereka perolehi itu empat peringkat kehidupan yang membentuk pandangan semesta masyarakat Hindu. Saya ulangi ya, ini sangat penting untuk kita memahami keunikan tamadun India. Dan konsep hutan yang tadi kan, yang kata betapa di hutan tu kita lihat ni ada perkaitan yang sangat rapat ni hutan memberi makna yang tertentu dalam kehidupan masyarakat India. Selain daripada menjadi sumber semula jadi ia juga memberi makna spiritual yang besar dalam tamadun India. Ia bukan sahaja dianggap sebagai sumber semula jadi alam tetapi juga dia memberi makna spiritual tadi sebab mereka perlu keluar daripada rumah untuk bertapa di hutan untuk mencari ilmu pencerahan itu. Ya, sebagaimana yang dilalui oleh Saudatama Buddha Itu proses pencarian atau peningkatan spiritual yang dilalui oleh mereka yang menganuti agama Buddha dan juga agama Hindu. Konsep kesempurnaan individu menurut agama Hindu memerlukan seseorang menjalani kehidupan secara bertapa yang saya sebutkan tadi ya dia perlu sampai ke peringkat yang ketiga dan keempat. Ya kalau sampai ke peringkat ketiga ia tidak dianggap sebagai satu kesempurnaan. Dia mencapai kesempurnaan sebagai individu yang menganuti agama Hindu dan bagi masyarakat Hindu kemuncak bukit pokok kayu besar dan kawasan pegunungan dianggap sebagai suci dan keramat. Dan dalam agama Hindu ada beberapa reformasi ya. reformasi bukan saja ada dalam politik tetapi juga ada dalam agama. Terutamanya dalam agama Hindu ya. Ada beberapa reformasi yang dibuat dalam agama Hindu. Yang pertama pada kurun ke-6 Beberapa orang reformis, reformis telah mempertikaikan beberapa amalan dalam agama Hindu, terutamanya seorang tokoh ini yang dikenali sebagai Mahavira Vardama ya, telah mengasaskan satu seolah-olah seolah-olah saya katakan ya, satu mazhab baru dalam agama Hindu yang dikenali sebagai Jainisma. Mahavira Vardama ya, dia mengasaskan satu satu bentuk kefahaman agama Hindu yang baru yang dikenali sebagai Jainisme. Yang kedua, Gosala Mas Putra dia mengasaskan Mazhab Ajivika. Dan yang ketiga, Gautama Buddha mengasaskan agama Buddha. Jadi sebenarnya agama Buddha itu adalah satu bentuk pembaruan, ya satu bentuk pembaruan dari agama Hindu ada beberapa perkara yang ada dalam agama Hindu yang mereka tidak setuju yang dianggap sebagai bertentangan dan mereka membentuk satu sistem kepercayaan yang baru. Jadi kita detailkan sikit ya reformis ini. Reformasi dalam agama Hindu ada tiga perkara yang mereka tentang. Pertama, amalan kasta yang rigid Ya, apabila kasta itu telah diamalkan dan dijadikan seolah-olah sebagai satu kepercayaan dalam agama maka ada kelompok yang tidak yang menentang amalan ini ya. Amalan ini bukan ditentang di atas fungsinya untuk memberi uh, spesifikasi pekerjaan kepada masyarakat tetapi ditentang sebab rigidnya sifat rigidnya. Ya. Rigid itu maksudnya sifat mereka tidak boleh keluar daripada kasta itu sebab dianggap sebagai tidak adillah tidak boleh berkahwin antara kasta yang berbeza itu dianggap sebagai rigid ya itu yang mereka tentang. Yang kedua mereka menentang pengaruh dan kuasa yang dimonopoli oleh golongan brahmin. Yang ketiga sebab mereka menentang adalah untuk memulihkan kembali ya dikatakan kesucian agama Hindu yang sebenar. Kenali sikit ya siapakah tokoh-tokoh reformis ini? Mahavira Vardama dia lahir daripada 540 sebelum Masihi dan meninggal pada tahun 467 sebelum Masihi. Ya. Dia sebenarnya adalah daripada golongan Brahmin ke Sudra ke mana? Golongan golongan Satria ya. Dia adalah daripada golongan Satria. Walau bagaimanapun dia sebenarnya berketurunan raja ya. Dalam usia 30 tahun dia telah melepaskan segala kemewahan yang ada dalam kehidupannya ya seorang rajalah ya jadi dia meninggalkan kerajaan dia meninggalkan keluarganya masuk ke hutan dan bertafakur dan selama 12 tahun ya bertafakur di dalam hutan dia mendapat enlightenment dikatakan pencerahan tadi ya ada ilmu yang yang diperolehi dan daripada ilmu inilah dia mengasaskan uh, mazhab ataupun satu aliran kepercayaan baru yang kita katakan a uh, Jainisma tadi. Ini tokoh yang kedua Mahavira. Dia adalah a uh, sami yang telah mencapai kecerahan enlightenment dan dia telah memantapkan agama mengikut keperluan zaman. Okey, ini adalah uh, a Kara. Ini adalah sami ya sebelum uh, tokoh tersebut. Jadi kita lihat apakah konsep-konsep dalam jainisme ini. Dia berbeza tak? Cuba tengok. Satya. Konsep jainisme Satya dalam jainisme. Dia mengamalkan kebenaran dan menolak keinginan terhadap kemewahan, kebendaan dalam kehidupan. Ini yang diperkenalkan. Ahimsa pula dicinta bukan sahaja kepada manusia tetapi juga terhadap binatang dan tumbuhan. Dia melebarkan lagi kecintaan itu bukan sahaja kepada manusia tetapi juga kepada binatang dan tumbuhan. Penekatan, penekanan dalam jainisme ialah sembahyang, tafakur dan juga puasa. Itu penekanan dalam jainisme. Tiga saja. Dia menekankan adanya sembahyang, mesti tafakur, meditasi dan juga mesti melakukan puasa. Dan apa yang ditentang oleh jainisme ialah sistem kasta. Dia menolak sama sekali sistem kasta dan juga dominasi golongan brahmin dan juga upacara agama yang dianggap tidak relevan. Contohnya pembakaran uh, janda ya, wanita yang kematian suami dibakar itu dianggap sebagai tidak relevan lagi ya. Ini adalah uh, Gosala Maskari Putra. Siapa dia ni? Yang mengasaskan apa? Mazhab mazhab Ajibika, ya, dia sebenarnya keturunan hamba maknanya dia daripada golongan mana kasta mana sudra ya, daripada golongan sudra kasta sudra dia juga merupakan pengikut dan juga sahabat baik kepada mahavira ya. tokoh yang sebelum ni dia telah bertafakur di hutan dan menemui kecerahan enlightenment sama prosesnya dan dia tidak bersetuju dengan beberapa falsafah mahavira sebab dia merupakan pengikut Mahavira, tetapi akhirnya dia sendiri tidak setuju dengan apa yang dibawa oleh Mahavira. Dan mengasaskan satu fahaman baru yang dikenali sebagai mazhab Ajivika. Dan kita lihat apa yang ada dalam mazhab Ajivika ini. Mereka mempercayai adanya niyati ataupun takdir. Yang dikatakan semua kejadian di dunia ini ditentukan oleh niyati ataupun takdir. Dan uh, atas konsep ini juga mereka percaya adanya prinsip kosmik mana tiada siapa boleh ubah eh, dengan apa jua usaha untuk mengubah takdir. Kalau takdir ditetapkan begitu, maka begitulah. Ya? Nah, itu fahaman Ajivika Dan penekanan dalam masa Ajivika pula ialah sembahyang dan juga tafakur. Dia tak ada puasa, eh? dia ada sembahyang dan tafakur saja. Yang ketiga yang seterusnya Gautama Buddha lahir 562 hingga 483 sebelum Masihi. Ini kita tak perlu detailkan sebab kita dah belajar dalam tamadun Cina ya. Sama saja ya. Orang yang sama Gautama Buddha. Ajaran Buddha Tripitaka, Sutta Pitaka, Abhidhamma Pitaka, Vinaya Pitaka. Ini kitab-kitab ajaran Buddha yang ada dalam agama Buddha. Ajaran Buddha tidak menolak konsep-konsep agama Hindu secara total eh. Dia tidak menolak secara total macam Jainisma dengan Ajivika tadi. Tapi penekanannya lebih terhadap konsep kitaran kelahiran dan kematian. Dan ajaran Buddha menekankan kepada empat kebenaran mulia dan lapan marga mulia. Tahu kan empat kebenaran mulia dengan lapan marga mulia? Tahu? Eh? Sahabat kita dari agama Buddha mungkin boleh terangkan Siapa yang beragama Buddha? Cuba angkat tangan. Saya tahu ada, ada ya. Tak mungkin tak mungkin ada tapi tidak mahu tak apa tak tak dapat nak menerangkan eh, empat kebenaran mulia dan lapan marga mulia ni. Jadi kita sama-sama tengok apa maksud empat kebenaran mulia ataupun damai ini. Ya, dia ada konsep duka penderitaan kesensaraan kehidupan penuh dengan penderitaan ya konsepnya bermula dengan sebenarnya hidup ini penuh dengan kesensaraan dan penderitaan dan punca penyebab kepada penderitaan ini adalah sebenarnya hasil daripada sifat ketamakan hasil daripada tamak manusia itu sendiri yang dikenali sebagai samudaya ni jadi untuk menghapuskan ketamakan nafsu ini penderitaan boleh mengatasi ataupun mengawal keinginan tamak ini. Dia balik-balik tadi ya. Hidup ini sebenarnya adalah satu dengan penderitaan dan penderitaan itu punca daripada sifat tamak dan sifat tamak itu boleh dikawal dan dikuasai dengan cara penderitaan balik. Dan cara nak padamkan nafsu ni adalah dengan cara mengikut lapan marga mulia tadi. Ini empat kebenaran mulia akan dicapai dengan cara lapan marga mulia. Jadi kita lihat apa lapan marga mulia tersebut. Ya, kepercayaan yang betul, azam yang betul, pertuturan yang betul, perbuatan yang betul, kehidupan yang betul, usaha yang betul, fikiran yang betul. Saya harap tak ingat yang betul. Ingat yang depan tu ya. Eh? Apa yang betul. Ha. Cuba ingat apa yang betul tu. Kepercayaan, azam, pertuturan, perbuatan, kehidupan, usaha, fikiran. Ha. Semua tu mesti betul. Barulah kita dapat mengatasi penderitaan dan sifat tamak manusia itu. Itu ajaran Buddha. Dan akhirnya renungan yang baik. Ha, saya asingkan sebab yang lain betul. Akhirnya apa yang betul itu perlu direnungkan. Ya. Eh? Perlu direnungkan dengan cara yang baik. Okay, Ini Buddha ya. Eh? Bila uh, individu dah menjalani uh, empat uh, melal uh, um, Lapan uh, jalan mulia tadi itu, dia akan memasuki uh, dunia spiritual dan akan mendebusi ke peringkat Nirvana. Nirvana apa? Konsep Nirvana bagi Buddha ialah syurga. Ha. Okay, jadi, siapa nak masuk uh, syurga mesti melalui, meng mengikut ajaran Buddha, mesti melalui lapan uh, marga mulia ini. Yang selagi fikiran tak betul, boleh masuk tak? Tindakan tak betul, pertuturan masih bohong tak boleh masuk ya. Jadi kena betulkan semua tadi ya. Yang akhirnya kena bertafakur, renungkan renungan yang baik tadi. Dan peringkat nirvana ini ialah uh, pada peringkat kehidupan uh, yang tidak ada penderitaan lagi ya. Jadi dulu yang capai nirvana akan mencapai satu tahap kebahagiaan, gembira dan ketenangan yang berkekalan. Dan inilah yang merupakan impian kepada setiap penganut uh, Buddha. Okey, ini adalah topik yang seterusnya pencapaian tamadun India dalam pelbagai bidang. Kita lihat sedikit ya, apakah sumbangan tamadun India kepada tamadun dunia dalam beberapa bidang yang tertentu. Kita lihat pada zaman Vedic tamadun India telah menghadiahkan ilmu tentang astronomi, astronomi ya dan juga matematik. Daripada bidang astronomi inilah lahirnya astrologi dan juga kalender. Dia ada kalender India yang, tersendiri, yang sendiri. ya. Daripada matematik, lahirnya cabang-cabang matematik seperti trigonometri, algebra dan nombor Arab. Itu adalah hadiah ataupun sumbangan pencapaian tamadun India pada zaman Vedic. Dan juga sain perubatan yang sangat terkenal sehingga kini yang masih diamalkan sehingga kini iaitu Ayur Beda. Ayurvedic. Ya. Ini adalah satu contoh kalender Hindu berdasarkan berdasarkan bulan dan mat, peredaran bulan dan matahari. Ya. Itu adalah contohnya. Bagaimana mereka mengiranya. Ini adalah uh, matematik. Itu saya katakan tadi ya, kemasukan tamadun Islam yang dibawa oleh orang Arab tadi telah memperkenalkan sistem nombor kepada India dan India telah uh, mengeluarkan balik dalam bentuk yang begini ya. Yang dikenali sebagai nombor Arab, ya, dia ada kaitan dengan uh, sistem penomboran uh, Arab, ya. Tapi dalam tulisan India lah. Okey, dari segi perubatan, ada dua buah buku perubatan telah dihasilkan oleh dua orang individu dalam Tamadun India. Yaitu Susruta Charaka ya eh? dihasilkan oleh Susruta Samhita dan Charaka Samhita ya eh? dua beradik ya eh? dua buah buku perubatan ini sangat terkenal ok, untuk tajuk ini saya akan bawakan sekali dengan peranan tamadun India dalam pembinaan budaya kebangsaan Malaysia dengan peranan tamadun Cina dalam pembinaan budaya kebangsaan Malaysia untuk topik minggu depan Okey Uh, untuk untuk itu dulu sekian dulu uh, saya sudahi dengan wabillahi taufik wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh